Subangulu, ako ay barkos tinyebong. Sunday kuyebong. Guys, nuno humpagay. Guys, alam nyo, ako may guys, ano ko pa dekne jara ko. Abi hum log pahunchi gaya. Ye hum log ka dost log ka ghar. Mera dost. An log ka ghar hai matlab. An! Hello! Hello! देखो ये इतना मजा से पबजी कर रहा है देखो ये पबजी कर रहा है बाय दीजो हाय बोलो एक बार हाय बोलो जल्दी बोलो हाय कर का हाय कर का कमान को Dito lang diyan may galo. Kung gaya ko, kung gaya na daw ako. Kaya naman sa rin doon. At kaya gaya ko. Ma'am, luka. Dos luka gar ham. Dos luka gar hai. Ye dos luka pura ready ho ki beta hai. Isko beti hai. Ye ni, ye sagli. Beti hai ab. Tab sagli kinna. Ye ham bulo pala ta. Ay, yahan hai. Ma, yahan ko yayo hai. Yayo hai bolo ek bar. Hai. Like bilang kan tu? Like bilang, comment bilang, share bilang, subscribe bilang. Subscribe tu go, beri bade. Apa pun tu mahu ke mana? Saya belum like bilang, comment bilang. Peti peti pun tak he. Isko peti peti, isko peti peti pun tak he. Mumara, hain me. Aku kau sih peti, aku kau itu. Hi. No, I mean, I'm playing with you. Arey, put utar. No, mana kau nak buat? Busri. Kepin tu. Elbar behind, nahi poltahi. Hi. Hi. Cuma tu ye. Ti. Isam takkan tu perangkat, kenapa nak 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 ni tu? Pasti kata orang itu berpakaian kita kenapa tu? Satu, na, eh, lupa ya sih lagi. Top sendal. Okay, baru pergi jualin, nampak murah jualan. Orang tak pernah tu pergi. Betul, nurung ke mizat lagi. Orang lah tu. Mizat gelap malah itu. Kese, kesa, kesa itu. Oh, mana sorang tu mizat? Mana tu? Lapa tu dia, doktor lagi tu tak lama. Tempak. Anak powder pun tak lama. Okay. Nak main jambu sekilas. Ada muka pintu. Sekilas kau ni. Sekilas kau ni lama jambu sekilas. Nama ni. Selamat datang ibar pos dega. So. Kau tu. Apa ping asal kau ping? Ping pun lah, bukan asal kau bicara tu. Muka ping dok, binam jalan muka asal kau tu ngaji apa? Raja, Raja, Raja. Ni mata. Cengana, cengana, air. देखो ये फ्री फायर को देखो इतना हाथ जो स्पीड ये जीरवान रहा यार देख लिया ना प्रिपेयर को अभी हम लोग एक बार अभी हम लोग
बहुत फोटो खींच चुका है। देखो सब का ड्रेस को ड्रेस लियो वाले जी ड्रेस और ये डॉक्टरी का ड्रेस ब्लू और ये इसका अरुण का ड्रेस ब्लू का ड्रेस देख लिया मेरा ड्रेस नहीं दिखा है ना अभी देखो इस लुक को देखो अरे तो ये तो दारू पे वाह सी मुझे ना मिला दो हाय एमबी तो का एक बार को राजा ए राजा हाय एमबी तो हाय एमबी तो का हाय हेलो का नो भाई एमबी तो जी लो बढ़िया सुबह लगे सही है सुबह को काय नो को सिनेमा तुम लोग को सिनेमा मांग दे तब क्या वहां बोला क्या कोदिगा मैं नाचूंगी No, no, the second. Amei, Amei, no, the second. Do what I'm doing. What are you doing? Do you have me? Go to your life. Yeah, I'm. Who's your bro? Zasi. Zasi. यूट्यूबर बनने से सिर्फ नरो गप्पे ये बस हैं मेरा नहीं है मैं गंजे से मिल गया राजा से सब लोग को देखो नमस्ते बाय बाय दोस्तों